Cerita mula-mula yang Allah Ta'ala cerita dalam Al-Quran, cerita ni hak apa? Hak ada, hak iblis. Lepas tu hak sakut dengan tempat duduk dia syurga. Nah, siapa kau kena halau keluar daripada syurga, mari duduk di atas muka dunia. Lepas kita akan kenal juga gapo hakikat yang sebenar kita hidup di atas muka dunia yang Allah Ta'ala cerita di dalam surah Taha ni. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'd. Saudara-saudari yang dikasihi sekalian, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, kita banyak bersyukur kepada Allah Subhanahu wa taala pagi hari ini sebagai sikit ya, tupuk tambah di atas ayat 113 dan 114 surah Taha. Jadi Allah firman di sini hubungnya dengan Al-Quran yang Allah Ta'ala buat turun kepada kita semua ni adalah mempunyai peringatan dan supaya manusia semua dapat bertakwa kepada Allah. Jadi dalam huraian sikit-sikit daripada tafsir Ibn Kathir, iaitunya wasarrafna fihi minal wa'idi la'allahum yattaqun, dan kami telah menerangkan di dalamnya, maknanya di dalam Quran ni, berbagai-bagai amaran supaya mereka, iaitunya umat manusia seluruhnya bertakwa. Dan tafsir Ibn Kathir ia katana ayyatrukuna al-ma'athima wal-maharima wal-fawahisha. Bertakwa di sini iaitunya semoga mereka meninggal perkara-perkara dosa, perkara-perkara haram dan perkara yang tak baik. Tu dia terjemuh ikut bahasa maknanya bahasa tinggal. Bertakwa kepada Allah sebenarnya iaitunya tinggal benda-benda yang maksiat, karut, dosa, haram. Lepas tu pergi buat benda-benda hak baik, benda hak wajib, benda sunat. Ada. Lepas tu au yuhdithu lahum dzikra, atau mereka mendapat daripadanya, daripada Quran saat ni, suatu peringatan bagi faedah mereka. Dia terjemuh lagu mana? Wa huwa ijadu ta'ati wa fi'lil qurbat, iaitunya mengadakan ketaatan dan perbuatan-perbuatan yang boleh mendekatkan seseorang itu dengan Allah Subhanahu wa taala. Ini bermaknanya taat kepada Allah Subhanahu wa taala dan bertakwa kepadanya. Itu ayat 113. Masuk pula ayat yang ke-114. Fata'alallahul malikul haq. Ayat ni sudah pun kita baca belaka dah. Cuma mari tupuk tambah di dalam tafsir, iaitunya maka maha tinggilah Allah yang mempunyai seluruh alam, lagi yang benar pada segala-galanya. Wala ta'jal bil Qur'ani min qabli an yuqda ilaika wahyuh. Dan janganlah engkau wahai Muhammad tergesa-gesa membaca Al-Quran sebelum selesai dibacakan oleh Jibril kepadamu. Maknanya jangan cepat sangat lidahmu sebut sebelum daripada Jibril sebut. Sebelum daripada Jibril baca tu, maknanya belum habis lagi. Nabi kena dengar dulu, dengar molek, lepas tu turut selepas daripada tu. Jadi Nabi ni pada awalnya dia nak cepat doa. Jadi Jibril baca tak ada habis tu, Jibril itu Nabi pun nak turut dah. Tuhan pun tegur sini, tegur Nabi supaya ngada di dalam surah Al-Qiyamah, iaitu apa? La tuharrik bihi lisanaka lita'jala bihi. Janganlah kamu gerakkan lidah engkau, hei Muhammad, untuk segera baca sebelum daripada Jibril baca sudah. Jadi Nabi terima Quran dengan Jibril ni ayat. Maknanya Jibril baca seayat habis, Nabi dengar perhati molek, berlepas pada tu Nabi pun turut. Jadi di sini dia ada terjemuh sikit sebanyak dah, iaitunya ai an najma'ahu fi sadrika thumma naqra'uhu ataupun thumma naqra'ahu 'alan nasi thumma taqra'ahu 'alan nasi min ghairi an tansa minhu syai'a. Ani Allah jaminne kepada nabi ini, yaitunya kami akan himpunkan ai an najma'ahu fi sadrika, kami akan himpunkan qira'ah ni dalam hatimu hai Muhammad. Thumma taqra'uhu ataupun baca boleh juga. Kalau ataf daripada hak ni, thumma taqra'ahu boleh tak? 'Alan nasi min ghairi an tansa minhu syai'a. Selepas daripada tu mung akan baca kepada manusia. Boleh baca juga thumma tuqri'uhu. Kamu baca kepada orang ramai akan Quran saat ni dengan kamu tak terlupa walaupun sikit. Masya-Allah. Ini kelebihan yang Allah Taala bagi kepada nabi, iaitu dengar Quran, baca Quran dengan tak terlupa walaupun sikit. Tapi ada satu kali, hani saya baca betul-betul dengan baca dalam kitab Mukhtasar At-Targhib wa Tarhib. Ni hadis. Ada satu kali Nabi semaya mengorek ke semaya Isya. Nabi baca ni ada cacuk. Tak biasa Nabi baca cacuk macam tu. Jadi baca lekat Nabi ulai, baca terlekat Nabi ulai. Lepas pada Nabi semaya, Nabi tanya, siapa ambil air semaya tak sempurna? Tengok. Siapa lagu tu Nabi tanya. Lepas tu ada sahabat dia mengaku, Nabi, boleh jadi saya dah kali ambil air semaya tak sempurna. Siapa kau jadi kesel Nabi baca di dalam semaya ni lekat. Ini mukjizat yang Allah Ta'ala bagi kepada Nabi. Nabi pesan kepada semua sahabat, apabila kamu nak semaya, sempurnakanlah air semaya. Maknanya ambil air semaya molek, wirata, wikno, mengikut syarat rukun dia. Barulah sahabat dia, hak-hak pasal ambil semaya, gaduh-gaduh ni, berubah-ubah, gitu. Itu, dia sedar diri dia sendiri dengan sebab Nabi tegur. Lepas tu umumnya Nabi baca tak biasa lekat. Tak biasa lekat baca Quran. Lepas tu kita kalau kira-kira umumnya selain daripada Nabi lah, wallahu alam, zaman sahabat dulu orang-orang apa Quran belaka, zaman tabi'in, ulama-ulama zaman dulu dia ingat Quran belaka. Lepas tu orang ingat Quran ni bukan nama Al-Hafiz. Al-Hafiz dalam istilah hafal, iaitunya orang ngapal hadis. Al-Hafiz sekurang-kurangnya orang ingat hadis ni 10,000 hadis baru namanya Al-Hafiz. 10,000 hadis. Tak ingat 10,000 hadis orang tak nama, mai hai cahaya katanya Al-Hafiz. Tapi lah ni ya biasa dah. Kalau dia orang ingat Quran sebuah, orang bui namanya Al-Hafiz, iaitunya orang yang hafal Quran. Dia bukan sebenarnya duduk dia hafal ingat tu dah. Ingat tu molek. Siapa ingat Quran sebuah, alhamdulillah, orang tu adalah orang yang mulia di sisi Allah Subhanahu Wa Taala. Tapi kena jaga molek. Jaga jangan wit lupa. Ha ni, ayah ni. Sebab tu orang ada ingat Quran, dia kena duduk dengan Quran sampai mati tu. Bukan katanya tekah duduk ngapa Quran di sekolah hafal Quran, lepas pada tu boleh bining, boleh kerja. Ya mula terlupa sebab tak ada nak ngapa, tak ada nak ulang. Mula hilang sejuh, dua juh, lama-lama baru tanya, ingat lagi Quran lah ni. Gitu-gitu. Surah tu ingat, surah ni tak ingat lah. Juh tu tak ingat langsung dah. Sebab apa? Sebab dia tak serupa dah. Banyakan masa dia duk mengaji dulu di sekolah hafal Quran, hak tu boleh katakan siang malam ngah bangun tahajud lagi, duduk dengan Quran hari-hari 3 apa ni? 4-5 juh sehari jangan baca Quran. Tapi lepas ada tubik sekolah hafal Quran hak ni kita naknya we berterusan dalam hal ngapa baca, reti makna, reti tafsir. Ni cek katanya orang Quran sungguh lah tu, orang Quran sungguh. Lepas tu akhlak dia pula warak berjuruh baik, Masya Allah. Jadi kita klik kepada cerita saat ni tak? Saya rakyat katanya, Nabi SAW, cerak dah, yang dia ingat Quran. ibu Quran duduk di Nabi. Lepas tu orang hok tai ekasan daripada Nabi tu iaitu para sahabat radhiyallahu anhum ajma'in. Semua para sahabat boleh katakan ngapa Quran. Ada hok ngapa banyak, ada ngapa sikit. Lepas tu zaman tabi'in pula masya-Allah. Boleh katakan ulama-ulama semua ulama mazhab ingat Quran habis. Tak ada siapa hok tak ingat Quran. Hok duk kita duk ayat katanya mazhab Syafi'i, apa ni, Hanbali, Maliki, tak ada tu hok tak ingat Quran tu. Ingat Quran habis. Lepas tu sejak daripada budak-budak lagi dia ingat Quran. Bukan mari umur 40, 50 baru nak ngapal Quran. Dak. Imam Syafi'i ingat Quran umur 7 tahun. Cuba kita gambar umur 7 tahun budak poneng, posong lah ni. Tu. Dia ingat Quran dah. Masya-Allah. Lepas tu boleh katakan tarbiyah didikan dalam keluarga ni, pak ingat Quran, mak ingat Quran, sebab tu anak dia ingat Quran. Dia duduk dengan Quran semua, didikan orang-orang zaman dulu dia hidup dengan Quran. Masya-Allah. Sebab itulah salah satu daripada hak Tuhan pesan kepada kita ni iaitu nak we duduk dengan Quran semua. Nak buat macam mana? Ha ni duduk di kita berihan sendirilah. Merihan diri kita sendiri nak buat macam mana nak jadi hidup kita ni basah dengan Quran semua. Maknanya sehai main dengan Quran, bukan katanya lama-lama tepuh sekali, lama-lama ngaji sekali, bukan katanya bagi ngaji lama-lama sekali ngaji seje tapi klik royak masya-Allah. Oh aku ngaji hari ni pahal lagu tu ni. Nampak supaya wah ngaji seje reti seketok tapi kecek banyak. Hak kita naknya daripada mula sampai ke akhir kita duduk dengan Quran semua hidup kita. Ha inilah yang Allah pesan kepada kitanya, suruh Nabi tu dan suruh kita doa semua. Wa qur rabbi zidni ilma. Dan katakanlah hai Muhammad, wahai Tuhanku, tambahilah ilmuku. Ilmu kepadaku. Ilmu di sini iaitu ilmu Quran hak mula-mula sekali. Ilman di sini walaupun dengan secara umumnya iaitu tiap-tiap ilmu, tapi cocong cepak iaitu wahai Tuhanku, tambahkanlah ilmu Al-Quran kepadaku. Dia terjemuh macam mana ni? Ai zidni minka ilman, tambahkanlah kepadaku ilmu daripadamu ya Allah. Qala Ibnu Uyainah rahimahullahu taala, walam yazal sallallahu alaihi wasallam fi ziyadatin hatta tawaffahu Allah azza wa jalla. Nabi doa macam ni. Ulama zaman dahulu Ibnu Uyainah dia katanya Nabi sentiasa minta sama dalam doa dia, rabbi zidni ilma, rabbi zidni ilma, minta sama sehingga bila tu sehingga Allah Taala mematikannya. Maknanya siapa Nabi mati, Nabi duk minta tambah ilmu sama. Masya-Allah. Oh, ni adalah satu doa dah. Saya sendiri pun kena guna ni ayat ni. Rabbi zidni ilman. Nak minta we Allah Taala jadi manfaat apa ni tambah ilmu kepada kita. Nak minta semua ni tiap-tiap orang pakat doa dengan doa pandak yang ada di dalam surah Taha, Rabbi zidni ilma. Minta semua. Insya-Allah dengan berkat qabul Allah Taala akan doa kita ni, Allah tambahkan lagi ilmu Quran, ilmu hadis, ilmu agama, ilmu cara hidup di dunia. Allah Taala akan tambah dan berkat. Hak ni hak kita nak. Ilmu ada juga ilmu yang tak bermanfaat. Ada juga dah. Wa min ilmin la yanfa'. Minta berlindung denganmu ya Allah daripada ilmu yang tak ada faedah. Ya ada juga ilmu tak ada faedah. Jadi duk habis masa dah. Lama duk baca, duk kaji, duk ngaji tapi tak ada faedah. Ha tu ilmu-ilmu bawa kepada kok tak molek. Ilmu bawa kepada syirik, bid'ah, karuk. Ha tu. Nulis benda-benda tak molek. Mengajar benda-benda tak molek. Ya dah atas dunia ni. Yang kita duk kira tempat mana-mana, atas dunia semua. Termasuknya orang kafir, orang munafik, dia duk mengajar benda-benda yang tak molek atas muka dunia ni. Masya Allah, mengajar benda-benda bawa kepada perpecahan, Nah, bawa kepada hancur manusia, bunuh, karut, gotu gani, dua fitnah dengan perkataan dia dan sebagainya. Ini adalah ilmu yang tak manfaat. Tapi ilmu yang bermanfaat, yang moleknya, iaitunya ilmu boleh bawa kita bertakwa kepada Allah, rapat hidup kita dengan Allah Subhanahu Wa Taala. Lepas tu betul cara hidup di dunia, betul hak akhirat. Lepas tu dah ilmu hak molek. Lepas tu Nabi sendiri pun dia basar kepada dia sebagai guru. Innama bu'ithtu mu'alliman, sesungguhnya aku dibangkit ni, bangkit jadi rasul sebagai guru. Nabi dia mengaku diri dia sendiri sebagai guru, walaupun dia tak pandai nak menulis, ambil kala kapur tulis di atas paper tak pandai. Tapi mu'alliman di sini artinya dia sebagai guru, dia royak isi-isi yang ada di dalam Quran, lepas tu di dalam percakapan dia, sunnah dia, dengan perbuatan dia, usaha dia nak jadi semua tiap-tiap cara jelah nyata, sehingga Nabi sebut tekah akhir-akhir dekat-dekatnya nak mati, dia royak tulis sapalah kepada orang yang tak mari pada hari ni. Ha, iaitunya Nabi kecek daripada Arafah, aku sapa belakor gapo ajari Allah Ta'ala yang wahyu kepada aku sapa royak habis lah kepada umat. Lepas tu tulis sapa, hei orang-orang hak mari, fal yuballigh asyahidu minkumul ghaibah. Nabi sebut hendaklah orang yang mari pada hari ni tolong royak kepada orang yang tak mari. Hantu dah amanah daripada sahabat, dia ingat perkataan Nabi, tolong royak kepada orang yang tak ada, kepada anak cucu mung tolong royak. Alhamdulillah ajaran Quran, ajaran Nabi sapa ke tangi, boleh katakan semua kepada orang seluruh dunia. Hantu duduk di kita sebagai tugas tanggungjawab. Nanti rapi cop kita sendiri kena ngaji, kena baca, kena ngaji, kena kaji, kena dalai, kena reti, kena pahal, kena amal, kena takwa, kena berakhlak mulia, kena tu, kena ni, kena tu, banyak perkara. Inilah membawa kepada hidup kita, insya-Allah hidup yang betul. Kalau sekiranya kita bawa dasar ajaran Quran dan ajaran hadis Nabi ataupun sunnah Nabi SAW, dan kita jangan lupa iaitu ulama. Jangan lupa ulama. Sebab ulama lah orang yang suluh. Suluh Quran, suluh hadis. Nak jadi betul kita faham. Nah, ni kita jangan lupa ni. Sungguh katanya kita kecek Quran sunnah, Quran sunnah. Tapi hakikat yang sebenar nak boleh kenal Quran reti sunnah, iaitu melalui para ulama. Sebab tu Nabi dia sebut al-ulama'u warathatul anbiya. Ulama-ulama ni orang makan saka Nabi. Maka sako Nabi-Nabi. Nah, Nabi-Nabi ni dia tak tinggal harta benda. Tak ada tinggal duit dirham, duit dinar. Tapi Nabi-Nabi dia tinggalnya sako ilmu. Siapa yang ambil sako Nabi, iaitunya sako ilmu, maka orang tu dapat apa? Kau ataupun dapat memiliki perkara-perkara yang sangat berfaedah dalam kehidupan dia. Inilah yang kita nah, harap katanya mudah-mudahan dengan ayat, walaupun saya tak baca ni. Apa ni? Dua ayat, sebab ayat 113, 114 baca dah dua hari lepas. Tapi mari sebagai tupuk tambah di atas ayat ni, mudah-mudahan insya-Allah esok kalau tak ada uzur ke apa, kita akan masuk di dalam ayat 115 hubungnya dengan sejarah Nabi Adam dengan iblis. Kalau ni boleh katakan cerita amata. Cerita mula-mula yang Allah Taala cerita dalam Quran, cerita ni. Kita ni ha apa? Ha ada, ha iblis. Lepas tu ha sakut dengan tempat duduk dia syurga. Nah, siapa kau kena halau keluar daripada syurga, mari duduk di atas muka dunia. Lepas kita akan kenal juga gapo hakikatnya sebenar kita hidup di atas muka dunia yang Allah Taala cerita di dalam surah Taha ni. Wallahu a'lam wa sallallahu ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.